Seorang pemandu lori terpaksa menekan brek secara mengejut untuk mengelak barisan kenderaan yang berada di hadapannya. Menerusi video yang dikongsikan, dapat dilihat lori tersebut telah dipandu secara laju di lorong kanan. Namun sebaik sahaja menyedari terdapat kesesakan lalu lintas yang sedang berlaku, pemandu lori segera menekan brek secara mengejut sambil mengelak ke lorong kiri supaya tidak berlaku kemalangan. Kesesakan tersebut dikatakan berpunca daripada sekatan jalan raya yang dijalankan oleh pihak berkuasa.